Kerajaan Persekutuan setuju meluluskan peruntukan RM100 juta bagi pembiayaan projek membaik pulih sekolah dan klinik daif di kawasan luar bandar Sarawak. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata ia sebahagian daripada pembiayaan pendahuluan bernilai RM200 juta diumumkan Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg baru-baru ini. Kalau boleh kita segerakan, kita luluskan. Kalau tidak, Sarawak dulukan dulu. Okey. Jadi mudah. Tak payah ni bureaucratic encumbrances that will cause further delay. Dan ada beberapa projek yang nak tunggu. Nak buat Alex, nak baiki klinik di Kapit. Tak payahlah tunggu Putrajaya luluskan. Percayalah kepada pengurusan di Kapit dan di Kuching. Nak luluskan, luluskan dulu. Asalkan ikut peraturan keuangan, jangan ada sakau menyakau. Ikut peraturan, jalan.